Perkembangan isu kalimah Allah. Dasar kerajaan berkaitan penggunaan kalimah Allah kekal dan tidak pernah berubah sejak tahun 1986. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata, isu yang berbangkit ketika ini sebenarnya bukan isu agama mahupun isu penggunaan kalimah Allah, namun ia adalah isu pentadbiran Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Beberapa hari yang lalu, kita dimaklumkan bahawa ada satu rayuan di Mahkamah Rayuan tentang satu kes yang telah ditarik balik oleh Tuan Negara. Kes itu berhubung kait bukan isu agama, bukan isu penggunaan kalimah Allah, tapi sebenarnya isu pentadbiran, isu kastam. Pihak kastam telah menyita sejumlah bahan yang mengandungi yang menggunakan, yang ada kalimah Allah. Tapi asas arahan itu bercanggah dengan keputusan kerajaan, keputusan kabinet. Dia ada itu yang dipertikaikan. Tapi apa yang Perdana Menteri telah nyatakan semalam, kita faham ada percanggahan ini dan kita nak baiki sekarang. Sebab kita tahu nasihat daripada Peguam Negara ialah perkara asas itu perlu dibetulkan. Dan mantan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin juga dalam teks beliau ada menyatakan, beliau mengaku kalau dibawa ke mahkamah sukar untuk menang, tak boleh menang. Itu diakui oleh mantan Perdana Menteri yang ke-8. Ya. Jadi kabinet telah membuat keputusan, kita akan persembahkan cadangan menyeluruh bersepadu untuk menyelesaikan masalah ini once and for all kepada Majlis Raja-Raja. Pada masa yang sama, dasar kerajaan tentang isu penggunaan kalimah Allah tidak pernah berubah, tidak ada perubahan sejak 1986 sampailah ke hari ini. Tidak ada perubahan dasar.